innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akrimna العلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وفق علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله kita sambung lagi. Dengar tak? Live ada tak? Ada. Ada suara. Alhamdulillah. Kita sambung lagi daripada kitab Qawaid Al-Asasiyah fi Ilmi Mustalahil Hadith. Pada perbincangan tentang Al-Musnadu. Musnad eh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrari fi daraini amin. Al-Musnadu. Musnad bi fathin nuni. Dengan fatah nun. Musnad. Dia ada dengan kasrah nun. Musnid. Musnid tu orang yang menghimpunkan sanak-sanak. Musnid. Orang yang man yajma'u al-isnad. Okay. Yang menghimpunkan sanak-sanak. Musnid. Dan dalam ilmu mustalah dia ada. Istilah musnid. Di sini yang dimaksudkan dalam kategori hadis ialah musnad bi fathin nun. Yuqalu li kitabin jama'a fihi ma usnidahu ma asnadahu as-sahabatu. Maka musnad ini dipanggil yuqal dipanggil bagi nama bagi kitab yang menghimpunkan padanya apa yang disandarkan akannya oleh sahabat. Apa yang diisnadkan oleh sahabat. Hadis yang sahabat sandar ataupun sahabat riwayat. Wa yuqalu aidan dan dinamakan dipanggil juga lil hadis alati ta'rifuhu. Yang mana dipanggilkan juga dengan nama dengan musnad itu merujuk kepada hadis yang akan datang takrifnya ni. Musnad dengan takrif ni. Hadis musnad dengan maksud ni. Musnad dengan maksud, contoh musnad Imam Ahmad. Imam Ahmad menghubungkan dalam kitab musnadnya ialah hadis yang diriwayatkan oleh sahabat. Contohnya Abu Hurairah. Dikumpulkan semua hadis riwayat Abu Hurairah. Apa? Itu maksudnya kitab yang menghimpunkan apa yang disandarkan oleh sahabat. Hadis riwayat sahabat mana? Hadis Aisyah. Aisyah apa hadis riwayat Aisyah? Semua dihimpunkan. Apa? Jadi musnad dengan makna pertama ni merujuk kepada kitab. Kitab. Okey. Musnad dalam makna erti kata hadis, hadis musnad contohnya. Hadza hadis musnad dengan maksud apa? Ha ni. Ha ni dengan makna kedua ni. Jadi ada musnad dengan makna kitab, Musnad Al-Bazzar, Musnad Ahmad, Musnad Daud At-Tayalisi. Tu nama-nama kitab yang mana tuan kitab dia susun hadis berdasarkan sahabat. Sahabat ni riwayat hadis apa? Semua hadis-hadis yang diriwayatkan oleh sahabat itu dihimpunkan. Boleh faham tak? Bila sebut tu kita jelaslah eh. Okey. Wal al-musnadu huwal hadithul muttasilu isnaduhu min rawihi ila an yantahiya ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Musnad itu ialah hadis yang bersambung sanadnya daripada rawihi, perawinya sampai ke hujung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi panggil hadis hadza hadis musnad. Mana hadis musnad maksud apa? Hadis ni riwayat rawinya bersambung sampai ke Nabi. Nampak? Okey. Jadi musnad merujuk kepada hadis yang bersambung sanadnya sampai ke Nabi. Wa qila ghairu dhalik. Ada mengatakan selain daripada itulah pada takrif musnad itu apa. Ada takrif lain lah. Dia tak sebutlah situ. Wa ala hadha ta'rifi. Maka mengikut takrif ini. Fal mawkufu.
wal maqtu'u wal munqati'u wal mu'allaku wal mursalu wal mu'dal laysat minal musnad. Jadi mengikut takrif ini, hadis mauquf, nampak? Hadis maqtu', hadis mu'allak, hadis mursal, hadis mu'dal bukan termasuk daripada sanad. Sebab apa? Sebab putus raka tu. Apa makna hadis mauquf? Makna hadis yang sampai kepada sahabat aje, perkataan sahabat panggil hadis mauquf. Okey. Itu hadis mauquf, iaitu hadis yang sampai pada sahabat aje, perkataan sahabat. Kemudian hadis apa pula? Hadis maktub. Ada. Hadis maktub tu apa dia? Ha? Sampai ke tabi'in saja. Sampai kepada tabi'in. Okey. Kemudian kemudian hadis apa? Munqati'. Munqati' tu yang terputus. Umumlah pada mana, pada mana-mana tempat terputus rawinya dia panggil munqati'. Ya. Yeah. Kemudian ni takrif belaka ni. Hadis mu'allak. Hadis yang dihazah pada awal sanad ni. Awal sanad dihazah. Siapa how, makna daripada yang meriwayatkan tu, awal sanad dihazah. Tiba-tiba sahabat kata je. Sahabat kata, Nabi kata saja. Itu panggil mu'allak. Tergantung. Mu'allak apa yang dihazahkan awal sanad. Mursal pula. Mursal hadis yang hadis yang apa dia? Dihazafkan sahabat. Hazaf sahabat. Ma huzifa minhu as-sahabi. Yang dihazafkan sahabat. Dari mana tabi'i? Terus riwayat kepada Nabi SAW. Nampak? Jadi itu mursal. Mu'dal pula iaitu hadis yang gugur pada sanadnya dua dan lebih dengan syarat berturutan. Gugur dua dan lebih secara berturutan. Secara berturutan. Ni istilah-istilah ni apa nama ni? Nah, kita tengoklah tu. Hadis mu'dal. Okey, seterusnya. Dia kata apa? Bila kita faham, mu'allaq itu ialah hadis yang bersambung sampai daripada awalnya sampai kepada Nabi, maka kita tahulah bahawa hadis-hadis mauquf, maktub, munqati', mu'allaq, mursal dan mu'dhal ni tidak dinamakan musnad. Tidak dinamakan hadis musnad. Faham tak? Tidak namakan hadis yang bersambung. Okey. Wa hukmuhu, dan hukum hadis musnad ini, as-sihhatu awil hasanu, sah, sahih pun ada, hasan pun ada, awil da'fu ataupun da'if, bihasabi sifati rijalihi, mengikut kepada sifat rijal, perawi dia. Jadi, musnad itu mesti sahih ke? Tidak. Adakah hadis musnad itu mesti sahih? Tak. Musnad nak cerita keadaan periwayatan rawi tu, satu daripada satu, daripada satu, daripada siapa ke sahabi sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak putus. Nak cerita tu aje, hukumnya hanya sah ke as-sihhatu awil hasanu awil da'fu, da'if ke bihasabi sifati rijali, mengikut sifat rijal dia, rawi-rawi dia. Tengoklah kalau rawi dia sahih, siqatun sabtun, dhabitun sabtun, maka hukumnya sahih. Kalau tidak, cacat sikit, kurang sikit ingatan, jadi hasan. Kalau masalah pada rawi, rawi tu mutaham ataupun rawi itu lemah ingatan, jadi dhaif. Apa? Jadi tak semestinya hadis musnad itu sahih belaka. Musnad ni nak cerita
keadaan sanak itu bersambung sampai ke Nabi. Okay. Al-Muttasilu. Kemudian masuk kepada Al-Muttasil. Ya. Yeah. Okey sahabat. Apa tanya? Apa tanya? Apa tanya tu? Ha. Sebab tanya tu apa? Ha. Kan ada orang terang lain. Ha, ada seorang dah dapat doktor dah ni. Ha, asal pulih lah. Asal duduk jodoh tu, dia terang buat ni lah. Dia pun tukar. Awal sanak dan akhir sanak. Ha, okay. Pada bidang ni. Bidang ni. Tukar daripada awal sanak sampai akhir. Eh, akhir sanak tu mana? Pada sahabat, pada Nabi lah. Al-Muttasilu. Suruhnya hadis muttasil. Al-Muttasilu. هو الحديث الذي اتصل سنده بسماع كل راو إضافة لك بسماع كل راو من رواته ممن فوقه إلى منتهاه. حديث متصل ataupun متصل ni apa dia, hadis yang bersambung sanadnya secara samak. Maknanya setiap samak ni diambil secara didengari. Orang dengar. Dengar daripada setiap rawi, daripada rawi-rawinya. Min ruwatihi, rawi-rawinya. Dia dengar mimman fauqahu. Daripada yang atas daripadanya. Maknanya kita dengar guru kita. Guru kita dengar pada guru dia. Ila muntaha. Sehingga akhir sanak. Sawa'un kana intihauhu ilaihi sallallahu alaihi wasallam. Sama ada pengakhirannya sampai kepada Nabi. Kita panggil apa? Sampai pada Nabi apa? Musna'ah. Au ila sahabi. Atau pada sahabi. Itu nama apa? Musa'ah. Mauquf. Ila sahabi. Sampai pada sahabat. Mau? Mauquf. Ha. Jadi mauquf mutasir tak? Ha. Mauquf mutasir. Kenapa mauquf? Hadis itu sampai kepada akhir perkataan tu sahabat. Ataupun sampai pada Nabi. Musnadun mutasil. Hadis itu musnad sampai pada Nabi. Lagi rawi-rawinya bersambung. Ha. Okay. Wayuqalu dan dipanggil juga al-mutasil ni al-mausul. Hadis mausul. Maknanya sanad rawi sampai kepada akhir sanad itu bersambung. Dipanggil mutasil. Wal-mu'tasil pun panggil. Al-mausul wal-mu'tasil. Nama sebahagian tapi terkenal dengan mausul atau mutasil lah. Wa bihadha, maka dengan ini, ulima annal musnada, maka kita ketahui bahawa istilah musnad itu akhassu minal mutasili, lebih khusus daripada mutasil. Lebih khusus pada mutasil. Antara lafaz istilah musnad dengan mutasil. Nampak? Makna musnad itu lebih khusus. Kerana musnad merujuk kepada bersambung riwayat sampai kepada Nabi. Mutasil pula bersambung riwayat. Sama ada sampai kepada Nabi ataupun tak sampai pada Nabi. Sampai pada sahabat aja. Panggil mutasil. Jadi mutasil umum. Musnad itu khusus. Alakoh dia apa? Ha? Alakoh dia apa? Alakoh dia apa? Tahu. Nanti tak ngaji ke tak? Umum khusus mutlak. Umum khusus mutlak. Iaitu mutasil itu umum. Musnad itu khusus. Mutasil itu umum. Musnad itu khusus. Tengok rakaman dalam FB lagi. Mutasil itu umum. Fakullu musnadin
muttasilun. Maka setiap kullu musnadin, setiap hadis yang musnad, dia itu muttasil. Mastilah, mesti kalau dia musnad, dia muttasil. Walaisa kullu muttasilin, tapi bukan setiap muttasil itu musnadan, bukan dia tak mestinya musnad. Sekarang ada muttasil yang tak sampai kepada Nabi, sampai ada sahabat saja. Nampak tak? Okey, itulah. Jadi muttasil itu umum, musnad itu khusus. Faham tak? Buat bulat itu. Muttasil, bulat tang besar, dalam tu bulat tang kecil, musnad. Wa ala hadha ta'rifi, maka berdasarkan ta'rif ini, fal mauqufu wal maqtu'u qad yakunu muttasilan. Hadis mauquf, mauquf sahabat, berhenti kepada perkataan sahabat. Hadis maqtu', berhenti kepada perkataan tabi'in. Kadang-kadang jadi muttasil dia apabila sanad daripada perawi yang meriwayatkan itu sampai kepada sahabat. Jadi dia mauquf muttasil. Sampai kepada tabi'in, dia maqtu' muttasil. Faham tak? Nampak tak? Syukri, nampak tak? Faham? Syaratnya bersambung saja. Hujung tu sampai pada mana? Tak kira. Ha, kalau sampai kepada Nabi, dia panggil musnad. Sampai kepada sahabat, panggil mauquf. Pada tabi'in, panggil maqtu'. Okay. Wa hukmuhu, hukumnya annahu mithlu sabiqihi, hukumnya seumpama sebelum ni, sama macam musnad. Qad yakunu sahihan, kadang-kadang sah, au hasanan, kadang-kadang elok, au daifan, ataupun daif. Tadi kita baca ke mana lah? Al-hukmuhu as-sihatu au al-hasanu, au al-husnu, boleh tak? Au al-hasan, as-siha, au al-husnu, au da'fu. Bolehlah. Okay. Sahih ataupun hasan ataupun da'if. Okay. Kalau gitu, kalau ikutnya tadi, kalau baca masdar as-sihatu awil hasan. Boleh-boleh. Jadi isim masdar lah. Aw husnu. As-sihatu awil husnu aw da'fu. Okey. Al-mauquf pula. Hadis mauquf apa dia? Al-mauqufu huwa al-hadithu al-mudafu ila sahabiyyi. Hadis yang disandarkan kepada sahabat. Sawa'un kana qawlan, sama ada perkataan, au fi'lan, perkataan sahabat atau perbuatan sahabat. Wa sawa'un ittasala sanaduhu ilaihi aw inqata'a, sama ada bersambung sanad ataupun terputus. Jadi perkataan ataupun hadis mauquf ni maknanya perkataan atau perbuatan sahabat. Dia panggil mauquf belaka. Lepas tu dia bersambung tak sambung, itu masalah lain lah tadi. Masalah lain. Kalau dia bersambung panggil muttasil. Okay. Kalau tak bersambung panggil munqati', gitu je lah. Jadi al-mauqufu al-qawli, contoh mauquf qawli itu perkataan sahabat. Mithlu, umpama. Qala ibn Umar, berkata ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma kaza. Ibn Umar kata giam. Qala ibn Mas'ud, berkata ibn Mas'ud pula radhiyallahu ta'ala kaza wa kaza. Kataan siapa? Bukan kataan Nabi, kataan sahabat. Maka perkataan sahabat yang diriwayatkan itu dinama sebagai hadis mauquf. Wal mauquful fi'li, okey, mauquf fi'li, perbuatan sahabat pula. Mithlu au tara ibnu Umar ala dabbati fi safari wa ghairihi. Ibnu Umar au tara semayang witir atas kenderaannya ketika musafir dan selain daripada musafir. Masa musafir, musafir makna musafir yang jauh lah. Ibnu Umar, dia semayang witir atas kenderaan. Naik unta ke, naik kuda ke, dia semayang witir atas kenderaan. Sama ada dalam musafir atau tidak dalam musafir, maka dia semayang witir atas kenderaan. Menunjuk apa? Bahawa semayang witir ni termasuk semayang-semayang sunat yang dibenarkan tanaful ala rahilah. Bersemayang sunat
di atas kenderaan. Atas kenderaan, kita boleh sembahyang sunat. Ada pun sembahyang fardu, tak boleh. Okay. Jadi, ni siapa ni? Bukan Nabi ni. Perbuatan Ibn Umar. Dari segi zahirlah, dah pun hukuman. Ini ulama' fiqh akan tengok pula. Adakah perkara ini perkara yang yang mana memang laisa fihi lil aqli fihi ra'yun, perkara yang akal tak boleh nak buat. Makna kalau perbuatan ni ibadat, mesti sahabat tengok Nabi. Jadi al mauquf fi hukmi rafi'i, hadis mauquf tapi hukumnya macam sampai ke Nabi, sebab sahabat dia tak akan buat perkara-perkara berkaitan dengan ibadat kecuali dia ambil daripada Nabi atau tengok Nabi buat. Tapi dari segi perbuatan lafaz itu, yang dihukum ialah lafaz dulu. Sebelum tu baru akan dikaji oleh ulama, boleh pakai dok jadi dalil dok dalil, adakah ada hukum rafa' atau tidak. Wa yadkhulu fi hadha at-ta'rifi, maka masuk dalam ta'rif ta'rif ini, ta'rif mana? Ta'rif hadis mauquf ni. Al-muttasilu, muttasilu fa'il bagi yadkhulu, fa'il bagi yadkhulu. Al-muttasilu wal munqati'u wal mu'dalu, masuk. Okay. Sebab apa? Sebab segala perkara yang mana terhenti pada sahabat. Dah kira lah sanad sampai kepada sahabat. Okay. Sahabi kan, perkataan sahabi. Qaulan au fi'lan. Au fi'lan. Ini dipanggil hadis apa? Hadis mauquf. Okay, nak sampai ke Nabi tu, tak kira lah sama ada muttasil, sambung ataupun putus. Munqati' putus, mu'dha' putus secara berturut. Dua atau lebih secara berturut. Jadi dikira mauquf juga. Kenapa? Mauquf ni merujuk kepada penghujung tu, hadis tu siapa? Siapa yang cakap tu? Sahabat. Sanad tu ikut itu hukum lain. Muttasil, munqati', mu'dha' itu hukum lain. Wa yakhruju, dan keluar al marfu' wal mursal. Hadis marfu' dan hadis mursal tak masuk. Sebab apa marfu' tak masuk? Kenapa marfu' tak masuk? Nur Rahman, kenapa marfu' tak masuk? Ha? Sejuk dah. Sejuk lah. Air kat mana? Jauh ke? Dekat? Ambil mula boleh tak? Ambil mula. Ambil air panas ke? Air panas. Kenapa marfu' tak masuk? Sebab marfu' tu perkataan ataupun buatan Nabi. Kau ni sahabat. Kenapa mursal tak masuk? Abdul Ghafur. Ha. Kenapa mursal tak masuk? Ha? Mursal tu perkataan tabi'i, sandar ke Nabi. Maknanya tak melalui sahabat. Ha, tak masuklah. Faham tak? Okey. Hukmuhu, hukumnya annahu mithlu sabiqihi. Syukran. Jazakallah. Seumpama sebelum ni. Seumpama sebelum ini. Qad yakunu sahihan, kadang-kadang sahih, au hasanan, kadang-kadang hasan, au dhaifan, kadang-kadang dhaif. Oh, panas pegang. Tak tahu ambil ni kok siang kita pegang mana. Oh, kita pegang mana tu. Bismillah. Okey. Ha, jadi kadang-kadang sahih, kadang-kadang hasan, kadang-kadang dhaif. Tengok kepada apa? Melihat kepada rawi. Okey. Lah. Masuk pula hadis maqtu'. Al-maqtu'u huwa al-hadithu al-mudhafu ila tabi'i qawlan aw fi'lan sawa'un kana muttasil al-isnadi amla. Hadis maktu' ialah hadis yang disandar kepada tabi'i, perkataan atau perbuatan, sama ada bersambung sanad atau tidak. Tak tengok sanad yang rawi riwayat siapa tabi'i itu bersambung tak. Itu masalah muttasil dengan munqati'. Nak khabar maktu' ni ialah perkataan atau perbuatan tabi'i. Wasummiya bidhalika, dinamakan hadis maktu' ni maktu' liqat'ihi 'anil wusuli ila sahabi awin nabi, kerana terputusnya dia daripada sampai kepada sahabat atau kepada Nabi. Terputuslah. Tak sampai ke sahabat atau Nabi, sampai kepada tabi'in saja.
wa yadkhulu, dan masuk fi hadha ta'rifi, masuk dalam ta'rif ini al muttasilu, muttasil pun masuk, wal mu'dalu, mu'dha pun masuk, wal munqati'u, munqati' pun masuk. Apa tak? Jadi apa? Sebab apa? Sebab muttasil, mu'dhal, munqati' itu dia cerita tentang riwayat ruwah sampai kepada apa? Kepada tabi'i. Kalau perawi-perawi itu bersambung, dia muttasil. Muttasil. Dia berputus berturut-turut dua, mu'dhal. Kalau putus satu, dia panggil munqati'. Yakhruju, maka terkeluar. Al-marfu'u, marfu' terkeluar. Sebab apa? Sebab marfu' ni, Pak Nabi kata, ni tabi'in kata. Wal-mawkuh, mawkuh sahabat kata. Wal-mursal, dan juga mursal, putus juga. Dah mursal tabi'in kata, betul tabi'in kata, tapi tabi'in sandar ke Nabi. Jadi seakan Nabi kata. Okey. Hukmuhu, apa hukumnya? Annahu laisa bihujjatin. Bahawa hadis mawkuh ini, maqtu'lah. Adi maqtu' ini annahu annal maqtu'a laisa bihujjatin, bukan hujjah, illa idza kanat hunaka qarinatun. Qarinatun jadi isim kanat. Kalau di sana ada qarinah, anna hunaka qarinatun tadullu ala raf'i, tadullu jumlah tu jadi sifat pada qarinah. Qarinatun tadullu ala raf'i, ada qarinah, ada bukti, ada tanda yang menunjukkan rafa' sampai perbuatan tu pada Nabi. Sampai nisbah itu pada Nabi. Diangkat nisbah itu pada Nabi. Nampak? Secara umum dia dak hujah lah. Sebab apa dak hujah? Sebab tabi'in kata. Maka tabi'in ni tak ada, dia bukan perkataan Nabi. Kalau sahabat kurangnya, sahabat ni terjaga dari segi undur tu. Dan ada kebarangkali yang diambil pada Nabi. Tapi tabi'in memang takkan jumpa dengan Nabi. Jadi kerana itu dia tidak jadi hujah. Kecuali ada qarinah menunjukkan bahawa apa yang disebut oleh tabi'in ni disampai atau diangkat sampai kepada Nabi. Fayakunu marfu'an hukman, maka dia jadilah hukum marfu'. Marfu' pada hukum. Au qarinatun, au illa idha kanat hunaka qarinatun, ataupun ada di sana qarinah, bukti, tadullu alal waqfi, yang menunjukkan hadis ni mawkuf. Fayakunu mawkufan hukman, maka jadi dia mawkuf hukman, pada hukum mawkuf. Tabi'in, tapi ada qarinah. Qarinah menunjukkan dia ambil pada sahabi, maka dipanggil ada qarinah menunjukkan waqaf, mawquf. Walaupun tidak sebut pada sanad, tapi ada qarinah bahawa ini perbuatan sahabat. Maka hadis maqtu' fi hukmil mawquf. Hadis maqtu' tapi pada hukum mawquf. Jelas tak? Jangan tukar tu, istilah tu. Ka qawli tabi'i. Contoh. Seperti perkataan tabi'i. Minas sunnati kaza wa kaza. Daripada sunnah demikian-demikian. Tabi'in kata daripada sunnah demikian-demikian. Dia tak kabur dia ambil pada siapa? Dia ambil pada Nabi tentu sekali tidak. Sebab tak sepat dengan Nabi. Tapi dia kata daripada sunnah begiam-begiam. Warrajihu, maka yang rajih anna hadha maktu'un. Bahawa ini hadis maktu' lahu hukmul waqfi. Baginya hukum al-waqfi, umpama hadis mauku. Okay. Okay, tengok. Tuan Syekh kita ambil beri perhatian sikit. Dia bagi tambih pada masalah penggunaan lafaz. Sebab masing-masing ulama-ulama hadis kadang-kadang dia istilah-istilah tu mereka guna istilah dengan makna bahasa. Dengan makna bahasa. Jadi kita kena perhati molek tu. Nampak? Jadi istilah-istilah dalam usul tu yang dibuat oleh Ibnu Hajar, Ibnu Salah dan seumpamanya, istilah tu apabila maknanya ilmu hadis ni dah telah kita kata masuk lah, masuk, maka dibuat istilah-istilah yang tersendiri yang membezakan satu istilah dengan istilah lain. Tapi bagi ulama-ulama
yang mutaqaddimin atau sebahagian mereka, kadang-kadang mereka guna istilah itu dengan makna yang makna bahasa, bukan makna istilah yang khusus. Ha. Waktu kata Tuan Syekh kita, waqad atlaqa ba'duhum, dan kadang-kadang mengitlaq. Qad atlaqa ba'duhum al-maqtu'a, nama istilah maqtu' ni, fi mawdi'il munqati', pada tempat yang munqati', hadis munqati'. Hadis munqati' ni hadis yang putus sanad. Kalau ikut istilah panggil munqati', kadang-kadang ulama' panggil maqtu' juga. Padahal maqtu' ni kita kata perkataan tabi'in ataupun perbuatan dia kan. Ha, dia kadang-kadang kerana ambil mana maqtu' tu terpotong, terputus. Maka digunakan makna istilah maqtu' bagi hadis yang munqati', yang mana putus sanad. Wabil aksi, dan juga terbalik ada kok. Hadis perkataan tabi'in ataupun perbuatan tabi'in dipanggil hadis maqtu'. Ha, hadis maqtu' dengan apa? Dengan makna apa? Hadis, ya bukan? Hadis munqati', hadis munqati' dengan makna apa? Dengan makna perkataan tabi'in atau perbuatan dia. Ha, bukan menunjukkan riwayat-riwayat yang sampai kepada tabi'in itu terputus. Ha, jadi kadang-kadang berlaku penggunaan istilah ni merujuk kepada bahasa. Tajawuzan, secara tajawuzan, secara majas. Tajawuzan ni makna melangkaui. Melangkaui istilah yang asal, yang khusus kepada makna umum. Tajawuz. Atau kita panggil majah lah. Ay, wa atlaqal munqati'ah. Ay, wa atlaqa ba'duhum al-munqati'ah. Macam gini lah apa? Wa utliqa. Sebab fa'il tak ada situ. Wa utliqa al-munqati'u. Apa maksud bi wabil aksi? Apa maksud wabil aksi? Lawangnya macam mana? Ai wa utliqa al-munqati'u fi mawdi'il maqtu'. Nak terang tak dia? Dipanggil munqati' pada tempat hadis maktu. Hadis yang perkataan tabi'in atau perbuatan dipanggil munqati'. Makna apa? Makna penggunaan secara tajawuzan, melangkaui pada makna istilah, pergi kepada makna umum, makna lughah. Okey. Habis. Munqati'u. Hadis munqati' pula. Huwal hadithul ladhi saqata min sanadihi rawin wahidin. Hadis yang gugur daripada sanadnya satu rawi. Rawin wahidun rawin wahidun. Saqata min sanadihi rawin wahidun. Satu rawi. I'rab rawi macam mana? Fa'ilun. Rawin tu fa'ilun. Fa'il kepada apa? Mana amir ni? Saqata. Saqata rawin. Fa'ilun. Marfu'u. Apa tu? Wa'alamatu rafi'i. Dhammatu muqaddaratun. Alal ya' mahzufah. Rawi. Alal ya' mahzufah. Okay. Asalnya rawi, ar-rawi. Dia iseng ni iseng apa? Iseng apa nama? Iseng? Mangkus. Iseng mangkus. Belakangnya, ya. Maka kalau dia nakirah, dia buang ru'ya tu. Rawin. Ja'a rawin. Ra'aitu. Ra'aitu. Abdul Ghafur. Ra'aitu. Rawin kok? Ra'ai tu? Rawiyan. Ya, dia. Wasani mangkusun wa nasbuhu zahar. Nasak dia itu dizahirkan. Okay. Yang isim mangku, nasak dia dizahirkan. Ra'ai tu rawiyan. Marartu bi? Bi? Abdul Rahman. Bi? Rawiyan. Birawin. Sama lah. Nasak je dia zahirkan.
baris dia. Okey. Bisyarti. Okey, jadi hadis munqati' ialah hadis yang gugur satu rawi. Sebab tu wahidun, sebab dia sifat kepada rawi yang marfu'. Nampak tak? Asalnya rawi. Nampak? Ya dhammah itu atas huruf ya yang dimahzuf. Okey. Wahidun tu jadi sifat pada rawi. Bi syarti alla yakuna saqitu sahabiyan, dengan syarat yang gugur tu bukan sahabi. Kalau yang gugur sahabi jadi mana? Ha? Ha. Yang gugur tu sahabi. Jadi Mauku gugur sahabi. Mauku tu sahabi kata. Kalau gugur tu sahabi. Jadi maqtu ataupun mursal. Okey. Bisyarti alla yakuna saqitu, dengan syarat yang gugur tu bukan sahabi. Sawa unkana hadha rawi as-saqitu, sama ada rawi yang gugur ini min maudhi'in wahidin, pada satu tempat, au akthar, ataupun maudhi'a akthar, pada tempat, min maudhi'in wahidin au akthar, ataupun lebih. Lakin tak kira ni, sekarang ni munqati' ni dia satu rawi, tapi tak kira pada satu tempat atau banyak tempat. Faham tak? Dengan syarat, lakin bihaithu la yazidu saqitu fi kulli maudhi'in, janganlah rawi yang gugur pada setiap tempat itu, fi kulli wahidin ala la yazidu ala, la yazidu ala, ala wahidin. Ala tu muta'allikun dengan la yazidu. La yazidu ala wahidin. Jangan yang gugur tu lebih pada seorang. Maka fayakunu hina idzin, maka jadilah ketika itu munqati'an fi mawdhi'aini, dia itu gugur pada dua tempat, au thalathatin, atau tiga, au aktsara, atau lebih. Tengok contoh dalam ni. Tak tulis sini. Awak kena tengok dalam ni. Alif. Alif riwayat daripada ba. Ba riwayat pada jim. Jim riwayat pada da. Dan riwayat pada ha. Tak? Ha tak riwayat pada zai. Okey. Jadi gugur. Gugur seorang. Mana gugur? Kita kata. Kita ambil gugur ba. Seorang je. Alif, ba, jim, da, za. Tak. Alif, ba, jim, da, ha, za. Jadi, alif, ba, ba gugur seorang. Lepas tu, jim tak gugur. Syaratnya mesti tempat gugur tu seorang saja. Gugur banyak tempat tak apa. Ba gugur seorang. Lepas tu, za, ha gugur seorang. Tak apa. Nampak? A, ni. A, alif, ba, jim, da, ha, za. Apa tu? Apa ambil lima lah. Ba gugur seorang. Tak apa. Lepas tu, gugur pulak sini. Seorang ni. Tak apa. Dia jangan berturut-turut je. Berturut-turut je jangan. Jadi, dia satu-satu. Sama ada banyak tempat. Dua tempat, tiga tempat. Tak apa. Dia panggil munqati'. Sebab apa? Sebab kalau gugur berturut-turut, dia panggil mu'dhal. Dia panggil mu'dhal. Okay. Hukmuhu. Hukum dia. Annahu min anwa'id dha'if, dia termasuk daripada jenis dha'if. Sebab apa? Sebab tak ada ittisal sanad. Jadi dha'if. Okey. Masuk mudhal pula. Panjanglah pula ni. Masuk mudhal pula. Wallahu ta'ala ala wa'alam. Okey. Berarti situ kita sambung pada tasawuf jiddah pula.